ni kami tengah tunggu Grab. Boleh duduk seorang kan. Karim. Oh, okey. Pakcik lah. Sekarang sudah naik Karim. Okey. Sama Abdah bin Yaroh. علامات 200 متر الاتجاه نحو اليسار. السلام عليكم. وعليكم السلام كيف حالك؟ الحمد لله. Cakap Arab. So sekarang kita nak pergi ke mana? Can you speak English? Can. Okay. I'm from Malaysia. ما شاء الله تبارك الله. From Kuala Lumpur? Ya, Kuala Lumpur. ما شاء الله. Now going to where? I don't know. I'm walking with mud. Going to Syurga. الشهداء. سيد الشهداء. Ya, Syurga. Uhud. شهداء أحد. نعم. This Malaysia Hotel, Tabung Haji Hotel. ساحة. As-Saha Hotel. Alhamdulillah. Ada As-Saha. Ni dia juga tu. Oh. There's Uhud. Yeah. I see already. You see that mountain, small mountain? Yes. That Yeah. is Roma. Roma Mountain. Roma mountain. Yeah. Okay. About 50 Roma people. You know Angkor? Yeah, Angkor. Yeah, no, yeah. There's Angkor. Here there's one from this area. This wadi? This is Wadi. Yeah. Before also have wadi? No. Oh. Tak, serangan tu dari mana? Serangan dari sebelah sana, daripada Makkah. Ni ada orang jual-jual. Tu Bukit Memanah. Ini bukan Bukit Uhud tau. Tu Bukit Memanah. Masa zaman perang, Artinya Nabi perang sebelah sana. Oh, dari sana. Perang sebelah sana. Lepas tu dah menang, dia orang bersorak, dia orang turun daripada bukit tu. Kafir Quraisy datang pada sini. Pusing sini, attack daripada belakang. Faham tak? Adalah kita bagi salam dan kita doakan kesejahteraan mereka dan kita siapa nak beri salam boleh beri salam, siapa nak ikut saya boleh ikut saya. Assalamualaikum bima sabartum hanya al-fatah. Assalamualaikum ya ahli diyar minal muslimin wal mu'minin. Assalamualaikum ya ahli diyar wal mu'minin wa insyaallah. Sekarang kita panjat. Ini bukan Bukit Uhud. Ini Bukit Pemanah. So 50 orang Nabi letak dalam ni. Nabi pesan dah jangan turun. Duduk atas ni. Wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Bukit tu Nabi kata gua dan bukit tu akan berada di syurga. Nanti kita kat syurga, nanti kita tengoklah ada bukit-bukit ni. Ada.
Tahun ini boleh tahu sini. Dah berapa? Dah ribu tahun dah. Kita masih ada. Ibu? Nanti atas ni. Dia punya strategik je. Duduk atas ni nampak semua. Ibu? Dia dapat musuh dua dia datang. Sekarang makam syuhada. Sekarang kami nak pergi ke Telaga apa? Telaga Osman bin Affan. Yang mana Osman beli telaga tu daripada seorang Yahudi. Ini banyak memberi pengajaran pada kita lah. Yang orang Muslim kena berjuang dalam industri, dalam ekonomi untuk apa? Memperkuatkan ekonomi Islam. Osman bin Affan dia beli telaga tu daripada seorang Yahudi. Dia beli separuh je tu. Skill dia punya strategi dia beli separuh je. Dia beli semua tak boleh. Betul tak? So dia beli separuh je tu. Lepas tu orang Islam dia akan beli waktu Osman bin Affan jual lah. So Yahudi tu dia tak jual, dia wakafkan. dia wakaf, bukan jual, dia wakafkan. So Yahudi tu rasa rugi. So Yahudi tu kata, kau belilah semua. Kan? Itu antara strategi yang begitu strategik lah. Strategi ekonomi yang bagus lah. Jadi kita sembahyang tahiyat masjid 2 rakaat. Lepas tu kita gerak ke Osman bin Affan. Okay? Assalamualaikum. Inilah Masjid Qiblatan. Kami datang dengan Grab. Berapa harga? 13 rial. Boleh, boleh. Yang sekarang dah kena waktu Zuhur. So sembahyang Zuhur dulu kat sini. Lepas tu kita pergi tengok lawat kawasan mana masjid, mana tempat dua kiblat tu, mana Nabi ubah kita sembahyang asar kat masjid ni lah. Nabi sembahyang, lepas tu sampai wahyu mana terpaksa untuk ubah kiblat. Nabi bertindak serta-merta untuk ubah kiblat. Kita tunggu solat Zuhur. Oh, okey. Sekarang ni okey. Syukran ya akhi. Sekarang ni aku datang ke Orang ni pun mesti nak turun. Sim Osman bin Affan punya telaga ataupun farm dia. Tengok close, nothing, no. So tengok dalam Facebook je ada. So Osman bin Affan punya farm ni dah mungkin dia tutup kot untuk pelancong. Okey, ya. So ni Muhammad good. So dia hantar
dah kita ke sini, tengok tak ada, so booking baru going to Kubak. Kita lepak je Kubak, nasi kambing Arab apa-apa guys. Kita semua masak. Okay. Karim, good. Good.